السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله نشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala selawat dan salam kepada Nabi Muhammad Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah hari ini kita bersama-sama lagi dalam sesi insya-Allah pembacaan kitab Riyadhul Salihin. Pada petang ini insya-Allah kita akan mula masuk kepada satu bab yang baru. Jadi kita telah tamat sebelum daripada ini, iaitu bab yang pertama bab al-ikhlas. Uh, kita telah uh, membaca lebih kurang uh, 12 hadis eh alhamdulillah bukan lebih kurang tapi sebenarnya 12 hadis yang telah kita baca bersama-sama dan insyaallah hari ini kita masuk kepada satu bab baru iaitu bab yang kedua iaitu bab Taubah Jadi insyaallah sebelum daripada kita meneruskan uh, kepada yang berada di line pada ketika ini sila uh, mungkin uh, beri feedback tentang tentang suara dan juga tentang uh, gambar eh insyaallah. Uh, jadi hari ini uh, kita akan mulakan Imam uh, <coughs> Imam An-Nawawi Uh, dia telah uh, men, apa ni membawakan beberapa ayat al-Quran yang berkaitan dengan taubat. Jadi sebagaimana biasalah kan Imam Nawawi ni sebelum daripada masuk setiap bab hadis-hadis ni dia akan bawa beberapa ayat daripada ayat al-Quran uh, yang menceritakan tentang uh, apa ni uh, kau yang berkaitan dengan taubat ni. Jadi kita baca sikit insyaallah apa yang disebutkan sebenarnya dalam kitab asal, dalam kitab ada sedikit mukaddimah yang agak panjang yang telah dituliskan oleh Imam An-Nawawi tapi kita tak baca. Kita akan baca terus kepada ayat Quran dan juga hadis ya insyaallah. Auzubillahinnasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim qala Allah taala wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ini ayat yang pertama eh. Alhamdulillah, subhanallahu Azim. Allah SWT berfirman وَتُوبُوا tubu اللَّهِ جَمِيعًا ha, Bertawabatlah kamu semua kepada Allah Semua sekali eh? Tak ada orang yang boleh terkecuali lah kan? Kemudian أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ Wahai orang-orang yang beriman لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ Moga-moga kamu ni berjaya Jadi لَعَلَّا ni maknanya semoga ikut terjemahannya Tapi maksudnya ialah tak Memang akan berjaya lah orang-orang yang uh, bertaubat bertawabat eh? Apabila mereka ni beriman Jadi maknanya orang beriman pun mestilah bertawabat eh? Maknanya tak cukup Ha, bukan maknanya bila dah beriman tak perlu bertawabat, tak orang beriman perlu bertaubat kalau orang tak beriman lagi lah perlu beriman dulu lah kan kalau orang tak Islam lagi kan? itu yang pertama lah kan jadi ayat ni menunjukkan kepada apa iaitu oleh kerana ini adalah arahan suruhan maka dia adalah merefer kepada wajib eh perkara yang kedua Allah Subhanahu Wa Taala sebut ayat yang kedua minta maaf ayat yang kedua Allah Subhanahu Wa Taala Imam Nawawi bawakan ayat ini A'udzubillahi minasyaitanirrajim istaghfiru rabbakum ilaih. Istighfarlah kamu kepada Tuhan kamu dan kemudian bertaubatlah kamu kepadanya. Ha, jadi ada dua perkara sini eh, yang Allah SWT sebut minta daripada kita semua iaitu yang pertama sekali istighfar yang lain kedua adalah taubat. Eh. Jadi ada banyak perbincangan ulama sebenarnya kan. Apa maksud, apa perbezaan ya, eh, dari istighfar dan juga taubat ni. Tapi kita ambil yang simple-simple mudah kan. Istighfar tu ialah maknanya kita menyebutkan dengan mulut ha, dan taubat itu lebih tinggi lagi. Ha, itu Tapi itu adalah satu pendapat lah daripada pendapat-pendapat ulama yang saya sebutkan tu jadi insyaAllah yang penting tu ialah kita kena ada istighfar iaitu sentiasa mengungkapkan dengan mulut kita dan kemudian bertaubat tu ialah dengan mempunyai syarat-syaratnya sebab taubat ni dia ada syarat-syarat dia kan yang disebutkan oleh Imam Nawawi sebelum daripada dalam mukadimah yang kita tak baca iaitu ada tiga perkara kan iaitu yang pertama dia kata ialah at-tarku iaitu mesti meninggalkan maksiat tu dan yang kedua ialah al-azmu iaitu azam tidak akan mengulang lagi perbuatan tu dan juga yang ketiga adalah an-nadmu ada remuk namanya menyesal eh maknanya tak akan menyesal sungguh-sungguh. Ha, jadi menyesal, berazam dan juga meninggalkan tu syarat kepada mana-mana taubat ni. Eh. Kemudian seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala ha, ha, berfirman eh dalam ayat yang bawah ni waqala taala ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang yang beriman. Jadi tengokkan sekali lagi kita tengok Allah Subhanahu Wa Taala maknanya menyuruh kan orang-orang yang beriman. Maknanya orang berimanlah kena bertaubat. taubat eh? orang tak beriman hilangkan dulu syirik tu kan bertaubat jugalah tapi memang hilangkan dulu syirik tu jadi orang beriman pun ha, pun kena bertaubat tubuh ila Allah jadi tubuh sini kata ulama adalah menunjukkan kepada fardu ain mana setiap orang kena bertaubat eh bukannya boleh mengharapkan orang lain jadi taubat dalam Islam ni mesti sendiri kena buat tak boleh minta orang lain kan minta orang lainlah supaya ampunkan kita kan ini bukan dalam sebagaimana dalam Kristian dan sebagainya kan yang mana kena pergi kepada tempat-tempat tertentu -tempat jumpa orang tertentu kan supaya mengampunkan dia. Jadi tak ada, tak ada surat pengampunan, tak ada apa. Bertaubat kepada Allah Subhanahu taala. Tapi Allah Subhanahu taala sebut sini ya Nabi Nabi apa ni? Minta maaf Imam Nawawi bawa ayat ni adalah apa? Adanya perkataan sini taubatan nasuha. Taubatan nasuha. Nasuha ni asalnya adalah uh, bahasa Arab yang memberi makna pergi tak kembali. Ha uh, gitu. Maknanya seperti buat contohnya dia kata kalau susu tu keluar daripada tempat susu kan susu susu binatang tu bila diperah keluar jadi tak mungkin dia masuk balik boleh tak masukkan balik tak boleh kan jadi itu nama dia nasuha ha, orang Arab panggil nasuha tu kata Sayyidina Umar adalah iaitu apabila satu benda keluar daripada satu tempat dan tak boleh kembali jadi maksud sini ialah seorang yang memang tak nak kembali lagi melakukan perbuatan yang dia telah lakukan tu. Jadi itu namanya sebagai taubat nasuha. Tapi walaupun bagaimana pun sebenarnya banyak sangat ada lebih 30 sebenarnya kan. 30 uh, apa ni penafsiran ulama yang mengatakan apa maksud nasuha sini. Jadi kesimpulan kita ialah taubat yang benar benar kan, eh. Insya-Allah yang kita harapkan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya-Allah kita masuk kepada hadis kita pada hari ini itu hadis kita yang ke-13 eh hadis yang ke-13. Jadi numbering tu ialah ikut bukan ikut tajuk lah, eh. Ha jadi ini ikut maknanya berterusan-berterusan. Kita dah habis 12 hadis, kita masuk sekarang ni ialah hadis yang ke-13. Hadis ini diriwayatkan daripada Abi Nurairah. Jadi kita tak kan sebab sebelum daripada ni kita dah cerita dah Abu Nurairah tu tentang kucingnya dan sebagainya kan. Ha dia suka dengan kucing dan sebagainya. Dan kemudian dia ni berasal daripada Yaman. Ha kemudian dia telah pergi ke Madinah dikatakan semasa peperangan Khaybar dikatakan dikatakan eh, kemudian dia telah menetap di Madinah dan bersama-sama dengan Nabi sentiasa berada di masjid untuk mendengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia kata uh, apa ni? Sami tu Rasulullah ni ada minta maaf ni tak ada tak ada bunyi tak ada ni kan hilang ni minta maaf sini. Sami tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia kata aku mendengar ha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda apa kata dia yang dengar ialah dia dengar daripada Nabi ni dia kata wallahi Nabi pernah berkata wallahi demi Allah inni la astaghfirullah aku ni Nabi eh Nabi eh Nabi kata demi Allah aku beristighfar kepada Allah wa atubu ilaih dan aku bertaubat maknanya seiring sering sekali kan istighfar dan juga taubat bukan maknanya uh, sebut saja kan tetapi taubat sekali kan iaitu fil yaumi pada satu hari dalam masa satu hari aksar min sab'ina marrah lebih daripada 70. Lebih ni berapa? Mungkin 100 lebih daripada 70 kan? Mungkin 71, mungkin lebih juga kan? Ha jadi ulama-ulama taklah uh, apa ni uh, menyebutkan. Ha jadi kebanyakan ulama mengatakan bahawa nombor ni, nombor ni sabai ni adalah uh, dia bukan merefel kepada nombor yang tertentu. Bukan maknanya kita kalau 70 cukup dah. Ha tak tak macam tu. Tapi dia merefel kepada banyak. Ha kepada banyak. Aku banyak ha sampai 70. Ha. Kalau kita sekarang ni cakap adalah berapa banyak duit kau? Ribu-ribu dah. berapa ribu? Exact boleh. Ada berapa number? Tak tak kan. Tapi maknanya dia nak menunjukkan kepada banyak. Tu menurut setengah ulama. Tak apa eh setengah ulama kata memang 70. Tak apa eh. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Seterusnya kita tengok pula kan hadis yang ke-14 ni. Eh? Jadi hadis yang ke-14 ni dia lebih kurang kan. Eh? Kalau tadi sebut bahawa Nabi SAW ni bertaubat eh? Cuma satu benda lah yang kita mungkin nak nak share sikit kan iaitu kan. Kenapa Nabi perlu bertaubat eh? Ha, sedangkan Nabi tidak ada dosa kan dosa dia telah diampunkan dulu, kini dan selamanya kan ha, sebelum dia jadi Nabi semasa habislah tak ada mana dia, telah diampunkan oleh Allah Subhanahu SWT kenapa perlu bertaubat kenapa perlu istighfar kata ulama kata ulama kata kan yang pertama sekali ada ada pelbagai penafsiran kan jadi insyaallah kalau sahabat-sahabat semua uh, yang nak refer kan boleh refer kepada buku nuzhatul muttaqin ataupun dalilul falihin eh, yang mensyarahkan dengan panjang lebarlah ada ada di sini jadi saya simpulkan ada beberapa pendapat eh, yang mengatakan yang pertama sekali ialah iaitu dosa-dosa yang dibuat oleh Nabi dia kata sebelum daripada menjadi Nabi ha, itu satu pendapat lah bagi orang yang mengatakan bahawa sebelum daripada Nabi menjadi Nabi dia mungkin melakukan dosa itu pendapat yang pertama ada pendapat yang kedua dia mengatakan macam ni dia mengatakan bahawa kesalahan kesilapan yang dilakukan oleh Nabi itu bagi dia dianggap sebagai dosa padahal bukan salah pun bukan langgar, langgar syariat tapi Nabi SAW dianggap sebagai seolah-olah macam dosa. Jadi sebab tu Nabi bertaubat. Ada yang ketiganya mengatakan bahawa Nabi ni adalah bertaubat ni. Bertaubat istighfar ni apa? Untuk umat dia. Ha, bukannya untuk dia kan. Kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh umat dia. Ha, jadi tu macam-macam lah pandangan eh, yang disebutkan oleh ulama-ulama. Jadi kita cukuplah kita yang kita untuk amalkan daripada hadis ni ialah banyaknya nabi sallallahu alaihi wasallam tu istighfar. Jadi kita mungkin tak perlulah kan kita diskuskan. Nabi tak dosa. kenapa buat. Ha, jadi mungkin perbincangan tu bukanlah uh, apa ni perbincangan yang yang kata-kata uh, akan menimbulkan ha uh, memberikan kepada kita kita kata apa ni uh, uh, boleh kita boleh bertindak apa-apa pun kan. Ha uh, jadi cukuplah kita uh, cukup ulama-ulama telah uh, apa ni me, uh, berbincang tentang perkara ini jadi kita serahkan kepada ulama eh yang penting bagi kita ialah berapa kali kita ni kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam istighfar dalam keadaan dia tak ada dosa uh, sebagaimana menurut setengah ulama kan tak ada dosa langsung pun jadi bagaimana dia ni pun tiba-tiba ha, dia bertaubat dan beristighfar jadi kata setengah ulama tu dalam banyak-banyak pendapat tu ialah makmum kata itu nak mengajar kepada umatnya bahawa pentingnya kepada kita ni adalah kena istighfar lebih patutnya lebih banyak lagi daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tengok hadis yang ke-14 eh. Ha, hadis yang ke-14 pun hampir sama insyaallah. Hadis ini diriwayatkan oleh Aghar ha, daripada seorang sahabat bernama Aghar bin Yasar. Aghar bin Yasar Al-Muzani. Al-Muzani eh gelaran dia Muzani ni maknanya uh, ni bani dia eh Muzani. Ada setengah kata dia ni Al-Juhani. Al-Juhani eh tapi tak apa eh. Maknanya setengah ulama kata tak dia ada tiga orang yang namanya hampir sama kan. Uh, daripada kabilah-kabilah yang berlainan. Tak apa eh bagi kita insya-Allah iaitu seorang sahabat bernama Aghar bin Yasar. Dia kurang popular eh kan. Maknanya kita pun jangan dengar nama dia kan. Dia bukan Abu Bakar Umar Usman Ali kan. Dia berkata, qaulah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan, "Ya ayuhan nas, tubu ilallah." Dia kata kan. Ha, dia kata, "Wahai manusia." Dia kata, "Wahai manusia." Ha, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wahai manusia, ya ayuhan nas, tubu ilallah, tubu ilallah." bertaubatlah kamu kepada Allah wahai manusia wastaghfiruh dan istighfarlah kamu kepada Allah hu ni Allah eh hu ni Allah fa inni kemudian nabi kata fa inni atubu fil yaumi aku bertaubat pada satu hari mi'at marrah 100 kali dia tak sebut sini aksar dia tak sebut tapi dia sebut 100 kali ha, jadi tadi dalam hadis tadi riwayat bukhari ha, riwayat bukhari ni dia kata 70 aksar lebih daripada 70 bila riwayat muslim dia kata ialah iaitu 100 tapi dia tak sebut aksar tak sebut lebih daripada 100 eh? jadi ulama, sebab itulah ulama-ulama ambil kesimpulan di sini kan? iaitu apa? mereka mengatakan bahawa sebenarnya aa, sebenarnya bukan, bukan, yang lain tak benar kan tapi maknanya ialah, maksudnya adalah iaitu Nabi SAW ni banyak kata angka 100 angka 70 ni ialah merifer kepada banyak aa, bukan merifer kepada nama-nama yang tertentu jadi apa-apa pun, insyaAllah kan, itu adalah pandangan-pandangan yang dikemukakan oleh para ulama yang menjelaskan hadis-hadis ini. Uh, kita ucapkan eh, usaha mereka tu, usaha ulama tu, jazakumullah khairan khasiran. Daripada kita semua kan, muka -muka Allah Ta'ala memberkati usaha mereka. Walaupun mereka benar -benar berbeza pendapat eh, tak jadi masalah insyaAllah. Uh, jadi, kesimpulan ialah kita mesti banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi buatlah kan, carilah masa kan, lepas semayang ke dan sebagainya kan Tapi kemudian dengan diiringi dengan hati yang penuh lah kan Penuh ingat dan faham kan? Apa yang sedang kita lakukan tu Bukan hanyalah maknanya istighfar Subhanallah, apa ni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah Tapi hati lalai kan ha, Itu yang kita tak mahu kan Jadi insyaAllah kita beralih kepada sekarang ni kepada hadis yang ke-15 insyaAllah Hadis yang ke-15 Hadis ini ha, diriwayatkan oleh Abi Hamzah Anas Ibn Malik Al-Ansari khadimi rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ha jadi dia ni adalah anas eh. anas bin malik ni masyhur eh ha, jangan jangan uh, bukan malik bin anas eh ha, ada malik bin anas ada anas bin malik ha kalau malik bin anas tu itu adalah uh, pengasas kepada mazhab uh, maliki ha uh, tu pengasas mazhab maliki eh ini ini anas bin malik bukan malik bin anas eh ha, anas bin malik ni sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam jadi semasa Nabi SAW sampai ke Madinah, Nabi berhijrah kan dari Mekah ke Madinah pada masa tu Anas ni baru umur dia masih lagi masih muda. Umur dia baru uh, apa ni uh, 10 tahun. Ha, jadi uh, Nabi SAW pernah datang lah uh, ke rumah dia. Jadi mak dia ni lah berilah makan dan sebagainya kan. Jadi mak dia ni tak ada apa nak berikan. Orang lain macam-macam beri hadiah kepada Nabi kan. Orang ni bagi ni, orang ni bagi ni, orang ni bagi ni lah kan. Ah, dia, tapi dia tak ada apa lalu dia kata apa kan ni Ya Rasulullah aku ni ada anak seorang ni mak dia umur sulaim eh umur sulaim jadi dia pun kata ni Ya Rasulullah dia kata ni aku ada anak seorang ni Anas ni Anas uh, ayah dia tak ada lah pada masa tu kan ha, uh, jadi dia pun dia kata tolong doa lah sikit untuk dia Ya Rasulullah jadi do Nabi doakan dia uh, kepada ni kepada Anas ni untuk mendapat keberkatan eh keberkatan iaitu uh, dari segi zuriatnya dari segi hartanya kan uh, dari segi umurnya ha, tiga perkara eh. jadi akhir memang betul lah eh. ha, kita kata mustajab lah, doa Nabi SAW tu iaitu dia ni mempunyai sangat ramai anak sehingga dikatakan anak dia 100 menurut setengah riwayat 125 orang bukan 125 orang anak eh tapi anak cucu anak cucu anak cucu campur semua tu kan maknanya semasa hidup dia tu dia ada 125 orang Masya Allah kan sangat ramai dan anak-anak dia hebat-hebat lah kan ha, tu yang pertama yang kedua ni harta dia sangat banyak eh dia antara orang terkaya lah selepas daripada tu uh, pada hujung-hujung um umur dia kan, kan lepas daripada tu Anas bin Malik ni. Jadi, dan yang ketiganya, bahkan hebat, kebun kurma. Kebun dia tu, kebun-kebun kurma dia tu, berbau kasturi. Bila orang masuk dalam tuan tu, kehebatan. Kemudian yang ketiganya, Allah SWT pun dia panjang umur. Sehingga dia ni, meninggal, dikatakan pada tahun 93 Hijri lah. 93 je. Maknanya, 90 lebih lah ada yang kata sikit-sikit uh, number tu kan. Perbezaan-perbezaan sikit. Tapi maknanya, antara sahabat yang uh, paling panjang umur dia. Ha, iaitu Anas bin Malik. Jadi pada masa Nabi tu umur dia dah uh, kita kata dah apa ni? Uh, 10 tahun. Uh, jadi kalau makna 90 pun makna dah 100 tahun lah makna kan? Ataupun 100 tahun lebih barulah dia meninggal. Meninggalnya di uh, Iraq. Jadi ok. Anas bin Malik ni, dia ni berkhidmat banyak kepada Nabi SAW. Sebab tu dipanggil sini, dia panggil khadim. Khadim khadim ni makna orang yang berkhidmat kepada Nabi. Jadi sebab mak dia ni, uh, ambil dia kata uh, Anas ni uh, tolong apa ni berkhidmat kepada engkau. Dia kata. Jadi dia pun kerja dia berkhidmat kepada Nabi. Jadi dia bawa selipar Nabi yang kalau Nabi dia tolong pegang apalah macam-macam lah pegang kayu sugi Nabi apa-apa yang tu dia tolong Nabi kan maknanya kalau siang hari semasa Nabi keluar rumah dia akan ada bersama ha, kalau Nabi masuk rumah tak adalah kan eh? ha, jadi baliklah rumah dia macam itulah. lah jadi setiap hari je jadi dia cerita dia sangat panjang lah cerita dia kan? saya tak nak cerita banyak kan insyaAllah kan Iaitu, jadi dia cerita lagi lah, ada kehebatan ya? Nabi SAW tak aku berkhidmat dengan Nabi selama 10 tahun dan Nabi tak pernah pun bertanya apa. Kenapa kau buat macam ni? Kenapa kau ha, uh, itu hebat dia kan. Itu masyhurkan satu iaitu Nabi tak pernah uh, menyergah dia kita katakan menyergah kan. Hey, kenapa kau buat macam ni? Kenapa? Uh, tak ada. Dia katakan sepanjang panjang dia imagine eh 10 tahun eh 10 tahun dia bersama dengan Rasulullah SAW jadi banyaklah hadis. Jadi ke mana-mana pun dia pergi. Even dalam peperangan pun walaupun dia tak berperang masa dia kecil dan seperti membadar dan sebagainya tapi dia sangat-sangatlah uh, hebatlah ni. Eh, sebab banyak mendengar daripada Nabi SAW Jadi satu hadis ni yang diriwayatkan ni iaitu apa dia kata qalah kata katanya Anas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam lallahu ha jadi baca ni lallahu lallahu maknanya dia kalau ikut kata-kata ulama dalam bahasa Arab dia kata wallahi lallahu ini jawapan kepada sumpah eh jadi dia kata lallahu afrahu bitawbati abdihi min ahadikum betullah kan eh ha oh ha. ha, ini Ah ha, okey, ini hi hilang sebenarnya. Ini minta maaf ni Sakoto sini eh, Sakoto. To, di sini to ni. Saya minta maaf kan. Ini saya punya cetakan ini dah jadi macam mana kan. Tapi okey, kita tengok sini kan. Yaitu dia kata sini Allah itu ha, kalau ikutnya demi Allah lah kan demi Allah sungguhnya Allah itu lebih gembira afrahu tu afrah lebih gembira tapi gembira sini sifat manusia kan gembira sifat manusia tetapi tiba-tiba dia kata Allah ni gembira macam mana pula kan ha jadi kata ulama sini gembira sini ialah bukan maksud gembira gembira itu maksudnya Allah redha Allah sangat-sangat redha ha Allah sangat-sangat redha dengan taubat hamba-Nya sangat-sangat redha tu makna sangat-sangat suka Allah sangat-sangat suka kepada seorang hamba yang bertaubat aa, min ahadikum daripada seorang ini lebih lagi makna lebih suka lagi daripada seseorang Sakoto ala ba'irihi. Sakoto ni ertinya asalnya jatuh. Eh. Tapi maksud sini ialah bukannya jatuh-jatuh kan. Tapi maksudnya ialah. Iaitu apa? Uh, Ba'ir dia tu. Uh, maksud ha, kita bahasa bahasa Melayu terserempak. Ha, terserempak. Eh. Iaitu cerita dia macam ni. Kita nak faham cerita dia. Kita kena baca hadis yang bawah ni. InsyaAllah lebih lebih clear lagi. Hadis bawah. Tapi kalau kalau orang dah faham dia tahu kan. Iaitu. Sakoto ala ba'irihi. Tiba-tiba terjumpa dengan untanya. Ha, untanya waqad adallahu sedangkan unta itu telah hilang daripadanya fi ardin falatin di bumi yang kosong kosong dan kering kontang ni ni pada pasir lah lebih kurang lah. jadi falah ni maknanya lah satu tempat yang luas yang tak ada air tak ada apa kering ha, ini nama dia falah jadi ardin falah ada bacaan sini fi ardi falatin bagi satu, satu bagi ardi falatin ada baca fi ardin falatin tak apa itu bacaan saja nak ceritanya ialah gini kita nak faham hadis ni insyaAllah kita cuba tengok yang bawah pula yang bawah sini di ruayat muslim dia hampir sama eh tapi dia nak ceritanya ialah keadaan yang yang ni lebih detail sikit lallahu asyaddu farhan sesungguhnya Allah itu sangat-sangat lebih-lebih gembira kita kata tadi, lebih gembira maksudnya ialah sangat-sangat redha eh bitaubati abdihi apabila seorang hamba itu bertaubat hina yatu bu ilai ketika hamba itu bertaubat kepadanya min harikum lebih gembira lagi daripada salah seorang daripada kamu kana ala rahilatihi dia berada di atas rahilah rahilah maknanya ialah inilah binatang dia tu binatang dia semua ada semua tuan ada semua apa ni dia kata bi ardi falatin di bumi yang kering kontang fam falatat minhu fam falatat maknanya terlepas daripada dia. binatang tu terlepas daripada dia, dia berjalan dengan binatang Ha, jadi binatang tu ada semua lepas ni kita baca. Eh? Binatang semua ada lah. Semua benda tu ada pada binatang tu. Tiba-tiba binatang tu terlepas daripada dia. Lari binatang tu terlepas daripada dia. Minhu. Wa alaiha ta'amuhu wa syarabuhu. Sedangkan pada binatang tu, pada unta ya, kita kata eh? Unta tu ada semua. Ada makanannya, ada minumannya. Tiba-tiba unta tu lari daripada dia. Tinggal dia seorang-seorang di padang pasir tu. Ha, kita Fa'aisa minha. Lalu dia pun kecewa lah. Maknanya tak tak ada harapan dah kan sebab apa unta dah lari daripada dia bawa semua harta harta dia bawa semua apa ni barang-barang bekalan dia jadi dia pun pada masa tu kita kata sedih lah kan sedih dia pun sedih lalu apa jadi fa'ata syajaratan lalu dia pun pergilah kepada satu pokok ha, ada satu pokok kat situ fataja'a fi zilliha pokok-pokok tu tengah pada pasir tu jadi dia pun ittaja'a berbaringlah di bawah naungan pokok tu ha, pokok tu ada rimbun sikit jadi dia duduk bawah pokok tu dia kecewalah dia nak tunggu matilah kan eh dah apa lagi kan sebab tak ada dah binatang dah lari daripada dia Waqad qad aisa min rahilatihi dan dia telah kecewalah daripada tu apa ni ni binatang tersebut tu daripada bekalan dia daripada segala-galanya kan eh? jadi dia pun kecewalah ha, kemudian fa bainama huwa kazalik tiba-tiba apa yang terjadi lah fa bainama huwa kazalik ketika-ketika dia pun duduk, ha, ada kata dia dah dia nak nak tidur terlelap mata kan tertutup mata dah kira nak tunggu mati lah kan tak ada kalau dalam tafsir dalam tafsir dalam apa ni explanation hadis ni kata tak adalah dia tunggu mati nak pergi ke mana lagi kan nak berjalan tak larat lah jauh tu kan tak tahu pergi ke mana kan binatang pun dah hilang tiba-tiba dia kata kazat iz tiba-tiba ha, huwa biha qa'imah indahu tiba-tiba huwa tu binatang tadi tu rah binatang tadi tadi muncul depan dia yang hilang tadi tu tiba, tiba dia mana dia tutup mata eh binatang ni hadir depan aku. Ah, jadi dia kata fa'akhadha bi Lalu dia pun ambil pegang dia punya tu, tali-tali binatang tu, tali unta tadi tu kan. Kalau unta-unta kan, dia bukan tali unta tu. Kemudian dia kata summa qala. Kemudian dia pun berkata. Apa dia kata? Ha, dia kata min farah. Kau sangat gembira. Jadi gembira tak orang macam tu. Memang gembira kan dah nak nak mati tiba-tiba. Ha? Ya Allah. dia pegang cepat-cepat ha, tali unta tu Kemudian dia pun dia kata apa? Dia pun kata, "Allahumma ya Allah, anta 'abdi, engkaulah hamba-ku wa ana rabbuk." Dan aku Tuhan kau. Tengok. Tengok kan kata-kata dia tu, pelik betul kan kata-kata dia tu. Engkau engkau hamba-ku, aku Tuhan kau. Kata balik tu kan. Ha, jadi lepas tu kata, "Akhta'a Nabi SAW kata, lelaki tersebut akhta'a min syiddatil farah." Lelaki tersebut telah silap ha, tersilap tersilap apa? tersilap kata kan kau, tu, kau hamba aku aku tuhan kau pula jadi tersilap sebab apa? sebab terlalu gembira jadi ok daripada hadis ni ha, kita tengok kan jadi kesimpulan daripada hadis ni ialah nak cerita sini ialah Allah subhanahu wa ta'ala apabila seorang hamba ni dia datang bertaubat kepada Allah subhanahu wa ta'ala maknanya bertaubat lah eh bertaubat istighfar kepada Allah kan mengaku kesalahan Memang Allah tak tahu Dia salah kan tak kan? eh? Allah tak tahu apa yang dia buat Tapi maknanya dia mengaku Dia salah gini Ya Allah aku ni nak bertawabat kepada kau Aku bertawabat kepada kau Orang yang buat macam tu Orang yang buat macam tu Sebenarnya Dia kata sini dalam hadis ni Allah tu lebih suka lagi ha. Daripada Allah lebih suka Daripada orang yang Bentuk tadi tu Yang mana Hilang semua datang nak hampir-hampir nak, nak mati tu ha. Jadi tiba-tiba terjumpa balik Sehingga Dia pun tersasul Ha, mengatakan itu nak itu kan. Sasu tadi kan. Ana apa ni anta abdi wa ana rabbuk tu. Dia sasu tadi. Jadi Allah Taala tu lebih gembira lagi daripada tu lagi. Gembira tak orang tu? Orang tu mestilah gembira kalau kita kata gembira dia tu ialah 100%. Tapi Allah Taala tu lebih lagi gembira daripada orang tu tu. Ha, sehingga maknanya apa kan? Ada satu hadis lain yang insya-Allah kan kita tengok nanti akan insya-Allah kan. Jadi ada beberapa perkara, perkara juga kan lah sini yang disebutkan oleh ulama kan. Itu boleh ke kita bercakap macam ni? Anta abdi wa ana rabbuk Engkau hamba ku aku Tuhan kau Boleh ke? Jadi jawapan di sini lah Ulama-ulama kata tak jadi masalah eh, Sebab apa? Bukan dengan Bukan dengan Bukan dengan kehendak dia Bukan dengan bukan dengan keinginan dia Dia bercakap tu pada masa tu dah Sebab dah terkejut sangat kan Dah, dah gembira sangat tak boleh nak cakap Jadi maknanya kalau orang tu Tersasul ha, Tersasar Tersilap cakap eh. Jadi semua benda tu adalah Tidak di Tidak diambil kira oleh Allah SWT Sebab yang diambil kira ialah apabila benda tu orang tu sengaja nak cakap macam tu ha, dia sengaja nak mengatakan satu benda maka itulah yang dilarang oleh Allah Subhanahu SWT yang akan diambil kira dosa dan juga pahala kan tapi kalau orang macam ni apa-apa sajalah kan orang yang tersasul cakap tersalah cakap tak berkehendak macam mana maka dia tidak bersalah even even eh kalau ulama-ulama uh, dalam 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 hukum dalam konon eh dalam konon Islam eh kalau orang tu tersalah bunuh pun tersalah bunuh orang contohnya tersalah dia bukan nak bunuh orang tiba-tiba tersalah macam mana dia tembak kena tiba-tiba peluru tu pergi ke lain kena orang tu kan dan sebagainya bukan dia tak ada keinginan ha, maka pada ketika itu ulama kata maka dia tidak bersalah dia tidak bersalah eh ha, jadi dan, oleh kerana dia tidak bersalah tetapi bukanlah maknanya dia terlepas daripada hukuman hukuman tu ada tapi dari segi dosa tak ada dia tak sama dengan orang-orang yang sengaja bunuh orang tu kan Ha jadi itulah uh, insya-Allah yang eh, berapa hadis hadis yang ke-15. Jadi saya rasa kita apa ni? Ah uh, kita berhenti, lah di sini dulu eh insya-Allah eh. Pada hadis yang ke-15 nanti kita akan sambung akan datang insya-Allah pada hadis yang ke-16 dalam sesi akan datang insya-Allah. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa wa billahi tawfiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wala asri innal insana lafi khus illa allazina amanu wa amilussalihat wa tawasaw bilhaqqi wa tawasaw bis sabr.